Mayat kanak-kanak lelaki yang lemas ketika mandi bersama adik dan rakannya di Sungai Tok Hakim, Kampung Tok Hakim, Padang Miden pada petang 27 Disember ditemui pada jam 11 pagi 28 Disember. Ketua Balai Bomba dan Penyelamat Kuala Terengganu yang juga Ketua Operasi Rozizah Abdi Hajab kata mayat Mohd Haras Ilman Mohd Syahrir Ridwan, 11 tahun, ditemui pasukan penyelamat di dasar sungai dalam keadaan tertiarap pada jarak 30 meter daripada lokasi terakhir mangsa dilihat dengan kedalaman air sedalam kira-kira 1.5 meter. Pada 27 Disember, mangsa bersama adiknya Mohd Firas Wafi, 9 tahun, yang juga murid Sekolah Kebangsaan Bukit Besar, dan rakannya Waiz Al-Qarni Mahadi, 12 tahun, murid tahun 6 Sekolah Kebangsaan Serada, mandi di sungai berkenaan pada jam 4 petang. Ketika mandi, mangsa dihanyutkan arus manakala adiknya yang cuba menyelamatkan abangnya hampir lemas sebelum diselamatkan penduduk yang kebetulan berada di kawasan berkenaan.